Hi friends, good morning. Matregla, namaskara. Kaaneda, solmel, matregla. Ini namman puga, nugge soppu dali dosa. Nekku bodu ingredients tuka. Are ivini redda bodatu. Undu pura kaji puna mau saman podu anchi munchi. Kottambar dasemi, bollulli pura, undu shunti, okanta puli. Pura padan. Okanji anji gattada tare. Nugge soppu la nerulla fry mantudu diyodu. Kita nama mixi padan ini, tak hari ini. Tari mixi padga. Kita ini naik sandu. Kita ini kita bajana padga. Rencana ini tarai pula, naik ke bawah juga mixer. Ini dekat tu, pura saman lah, naik pula. Ini kari tina masala lah, naik ke bawah juga. Ini tenjor, manjal lah pula ke bawah juga. Ini rujuk kita cukup bawah juga. Ini nugge sop pula, nirulila fry mantina naik ke bawah juga. Kita rujuk kita kaya itu cuma urbel la barang. Kita ni sop mix mana juga. Nek chutney, ola borci, ini ni kali mas tapi esok ada tu. Kita nama ni kawal ni ka. Kita nama dosa mai puka, untuk tap pot benda, ini tap pot benda. Muncalam cika. Itu ya muncalah depoga. Dua segi curu enenca tagar. Magat baca nanti. Kalau tulad batun dosa. Itu depoga. Kiraan jernih mai puga. Indo yang tengah masak tu add dulu. Yang lain itu mula panca, nunggu cukup puga. Kiraan nak apa? Anjir, muncolang puga. Itu ya muncol dek puga. Mangkuk baru dan sih. Betul. Taste mana pergi tte? Pergi. Tarik ada taste ada. Bella kerucut tu pun am bella baru. Jangan kekal mukul mukul. Mana special dosa. Mungkin supaya elok mas terdengar mak, boleh mas tergatte apa ni ya? Ikut sekarang, mana ni resep parti. Nuh tu leh kalal pun lah, tuat mungkin check ni sambar, bola board ni je, board ni nol ni. Okay friends, ini resep ni kalau istana like man play, share man play, comment man play, bokap subscribe man play. Mana tu ni ada resep terdengar friends. Bye friends.